Sudah tiba masanya saya memetik pokok sayur daun yang saya tanam. Ambil masa sebulan lebih jugalah daripada semai sehingga tuai. Sepanjang menanam sayur ni, saya baja menggunakan baja kopi 2 kali sahaja. Dan ada juga sedikit siraman menggunakan baja AB pada peringkat awal tanaman. Seperti yang kawan-kawan nampak, pokok ni saya tanam di dalam bekas polistrin putih, bekas buah-buahan. Jadi tak perlu nak dibandingkan kalau hasilnya kita tanam terus ke tanah. Menanam bekas seperti ini pun dengan hasil yang ada ni memang dah cukup berbaloi, saya rasa. Memuaskan. Pokok sayur ni memang kita nampak serangan perosak seperti siput dan ulat. Saya memang ada bercadang nak bagi racun. Tetapi apabila sibuk sangat bekerja, terlupa pula. Akhirnya pokok sayur ni bebas daripada racun. Dan itulah yang sebaiknya, menanam secara organik tanpa racun. Walaupun hasil tanaman ni tak berapa banyak, bolehlah kawan-kawan untuk stok seminggu. Tapi satu kepuasan kita boleh rasai. Kita boleh makan apa yang kita tanam sendiri. Boleh makan tanpa was-was. Untuk skala kebun dapur, kawan-kawan boleh menanam sayur-sayur daun. Tak kisahlah apa jenis, kerana hanya perlu sebulan ataupun sebulan lebih sahaja akan mengeluarkan hasil. Satu pek biji benih yang dijual memang banyak ya kawan-kawan untuk tanaman sayur daun seperti ini. Boleh semai semua ataupun simpan sebahagiannya. Untuk pengetahuan kawan-kawan, pokok sayur putih ini, biji benihnya saya beli di kedai Eko sahaja.